mereka lah ahli parlimen, mereka lah pengerusi GLC, mereka lah itu ini, semua mereka ambil, semua mereka dapat. Tokoh-tokoh korporat, golongan profesional nak letak kat mana? Ini yang perlu dijawab oleh kerajaan. Mana-mana kerajaan yang naik selepas ini, tamatkan perlantikan orang-orang politik dalam mana-mana pun GRC dalam negara. Berikan jawatan ini kepada golongan profesional, golongan yang cerdik pandai, bukan seperti pemimpin ahli politik, ahli parlimen yang bila mana dua trend berlanggar, ulasan bodoh keluar daripada mulut orang politik yang sebegini rupa. Bila jawatan diberikan kepada ahli politik, ini jadinya.